Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi bersyukur mandat akhirnya dikembalikan kepada rakyat untuk memilih kerajaan lebih stabil pada pilihan raya umum ke-15. Beliau berkata walaupun UMNO pernah disalahertikan angkara fitnah dan tipu daya sebelum ini, parti itu tidak akan sesekali berpaling tadah untuk memperjuangkan nasib rakyat dan negara. Dalam keadaan UMNO diburuk sangka, ditekan dan diasak dari segenap arah, katanya ia tetap istiqamah berpegang kepada kebenaran dan tanggungjawabnya. Katanya UMNO berjiwa besar pada 2020 merestui sebilangan wakil rakyatnya bekerjasama dengan seteru politik membentuk kerajaan sementara bagi memastikan kelangsungan pentadbiran negara daripada kucar-kacir. Beliau menambah hari ini UMNO dan pimpinannya sekali lagi berjiwa besar menyerahkan semula mandat kepada rakyat untuk membentuk kerajaan baru.